Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum kepada teman-teman yang menonton video ini Tajuk video pada hari ini adalah Mandi embun untuk awit muda Apakah sebenarnya amalan ini dan bagaimanakah ia dilakukan Sila lihat video ini selanjutnya Mandi embun adalah salah satu amalan yang pernah diamalkan oleh orang-orang Melayu dahulu kala. Ia dilakukan untuk berbagai tujuan seperti sebagai kota badan, pagar diri, kekuatan, pembangkit tenaga, menajamkan deria dan kepekaan. Merawat diri, menangani sihir sebagai pemanis, pengasihan dan seumpamanya. Berbeza tujuannya tentu terdapat sedikit perbezaan tentang tata caranya dan bacaan-bacaan yang digunakan. Pada video kali ini pula saya akan kongsikan amalan mandi embun untuk tujuan awet muda sahaja ya teman-teman. Ia meliputi tujuan agar tubuh badan sentiasa sihat, umur yang panjang tidak mudah terkena penyakit, tidak dimakan usia, kulit yang anjal dan tidak mudah berkedut. Penglihatan dan pendengaran yang tajam, sendi dan tulang yang kuat, kesihatan menyeluruh dan seumpamanya. Itulah yang saya maksudkan dengan awid muda tadi. Sebelum menjelaskan lanjut, sila hafal dahulu bacaan bacaan di bawah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa nasallana mina sama imam mubarakan faan batnabi. Waliatul tafw, waliatul tafw, waliatul tafw. Begitulah bunyi bacaannya tadi. Jika kita lihat nampaknya bacaan-bacaan tadi diambil dari dua surah berbeza di dalam Al-Quran. Bacaan awal dari ayat ke-9 surah Kaf dan sepatah kalimah dari ayat ke-19 surah Al-Kahfi. Wa nazzalna minas sama ima'am mubarakan fa'anbat nabih maknanya dan kami telah menurunkan dari langit akan air yang berkat dan banyak faedahnya surah kaf ayat 9 waliyatlatif maknanya dan ndalah ia berlemah lembut dengan bersungguh-sungguh surah al-kahfi ayat 19 kalimah ini biasa ditulis dengan dakwat berwarna merah sebagai penanda pertengahan al-quran cara mengamalkannya pada tajuk video ini tadi telah terlihat bahwa amalan ini menggunakan embun sebagai bahan utamanya. Dalam tradisi masyarakat Melayu yang malah masyarakat-masyarakat lain di dunia, embun dianggap air yang suci, murni dan berkat. Embun berasal daripada titisan-titisan air yang terdapat di dalam udara, yaitu atmosfera. Titisan-titisan air ini tadi menentukan kelembapan, yaitu kebasahan udara pada sesuatu kawasan air terbentuk daripada dua molekul hidrogen dan satu molekul oksigen yang telah tergabung menjadi H2O. Di kawasan-kawasan pergudungan tinggi, bukit bukau, hutan belantara, perkampungan terpencil dan hutan-hutan simpan mudah sekali untuk mendapatkan unsur oksigen tadi iaitu melalui proses fotosintesis tumbuhan. Sementara di kawasan-kawasan berair seperti laut dan lautan, sungai, tasik dan seumpamanya mudah sekali untuk mendapatkan unsur hidrogen. Iaitu melalui proses hidrolisis iaitu yani pelarian air dan penyejatan iaitu yani proses air menjadi gas. Apabila dua unsur tadi tergabung iaitu yani hidrogen dan oksigen maka terbentuklah titisan-titisan air. Titisan-titisan air ini pula boleh berada dalam berbagai bentuk seperti steam, yakni titisan air yang panas, uap, yakni hangat, kabus atau kabut, yakni suhu udara, awan, yakni titisan air yang ringan, dan salju, yakni titisan air yang berada pada takat beku. Titisan-titisan air ini boleh berubah-rubah terpulang pada keadaan persekitaran, suhu, cahaya, kehidupan di sekitarnya, tumbuhan dan lain-lain. Namun pokok pangkalnya adalah semuanya juga adalah titisan-titisan air. Apabila menjelang malam udara menjadi sejuk. Titisan-titisan air yang masih berada di udara yakni atmosfera tadi akan menjadi berat dan turun ke permukaan bumi. Jika titisan-titisan air itu kelihatan lebih jelas berkabut dan mudah membasahi maknanya saiznya lebihlah besar. ia dinamakan embun jantan jika titisan-titisan air itu kelihatan kurang jelas berkabut perlahan membasahi namun lebih menyegarkan pernafasan maknanya saiznya lebih kecil ia dinamakan embun betina embun yakni titisan-titisan air yang memberat menjelang malam itu akan turun ke bumi dan menempel ke permukaan-permukaan daun itulah nanti yang akan kita gunakan untuk melakukan amalan ini Pastikan titisan-titisan embun yang kita gunakan itu adalah bebas daripada sebarang pencemaran. Pencemaran boleh terjadi jika di sesuatu kawasan itu terdapat kilang-kilang, pembinaan, lebuh raya, kuari atau sebagainya. Pencemaran semakin berkurang jika sesuatu kawasan itu semakin jauh ke pedalaman, bukit-bukit atau pergunungan. Perbezaan kawasan menentukan awal atau lambatnya titisan-titisan embun itu menempel ke daun-daun. Tempoh masa yang paling biasa embun turun adalah dalam lingkungan jam 12.30 malam sehingga terbitnya matahari. Semakin jauh ke pedalaman atau pegunungan maka semakin awal pula embun itu akan turun. Di sini saya sarankan agar amalan ini dilakukan di sekitar jam 2 pagi sehingga sebelum masuk solat subuh, yakni kira-kira jam 5 pagi. Boleh dilakukan sebelum atau selepas bertahajud. Keluarlah ke pekarangan atau halaman rumah dengan menggunakan tuala kain atau seluar sahaja. Dekati pokok yang daunnya rendah mudah dicapai oleh tangan kita akan menggunakan titisan-titisan embun yang ada pada daun-daun untuk melakukannya. Sama ada dengan menggoyangkan daun-daun itu untuk menjatuhkannya ke tubuh badan atau dengan menepuknya menggunakan kedua telapak tangan atau dengan mengambil terus dari daun-daun tadi ke telapak tangan. Akan menjadi mudah mendapatkannya jika daun itu berbentuk panjang dan lebar seperti daun bemban pisang atau lain-lain setelah mendapatkan air embun itu yang sama ada dengan menjatuhkannya ke tubuh menepuk kelompok daun-daun menggunakan tangan atau mengambil terus tadi maka tadahlah tangan dan bacakan ayat-ayat tadi terlebih dahulu bacakan satu atau tiga kali kemudian sapukan ke muka, kepala, tengkuk, leher ke kedua-dua lengan dan tangan serta ke seluruh bahagian tubuh yang terdedah Jangan lupa membacakan salawat sebanyak-banyaknya semasa menyapukan air embun itu ke tubuh badan ya teman-teman. Insya Allah ia akan menjadi bertambah berkat. Ulangi semula cara tadi sebanyak tiga kali, kita akan merasakan kesegaran tubuh badan yang luar biasa, amalkanlah selalu ya. Begitu sajalah pengungsian saya tentang sebuah amalan mandi embun untuk awet muda tadi ya teman-teman. Jika suka dengan video ini sila subscribe, like dan komen ya. Semoga bermanfaat video perkongsian ini untuk menambah ilmu pengetahuan kita. Sekian saja saya akhiri dengan assalamualaikum.